tunggu dijemput, barulah bertanya. Terima kasih. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Tuan Shaharizul Kenai binti Abdul Kadir. Bin, bukan binti. Maaf, bin. Minta maaf, tersasul. Silakan. Datuk Dipertua, soalan nombor 5. Yang Berhormat, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan Yang Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Setiu. Saya mulai dengan peringatan Allah dengan izin la taqrab zina. Jangan kamu hampiri zina. Betapa jijiknya zina dalam Islam, hampiri pun dilarang dalam Islam. Berdasarkan kanun keseksaan Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 dan Akta Kanak-Kanak 2001 Kesalahan Rogol Sumam Mahrang, begitu juga luar tabi'i, cabul amang seksual dan penganiayaan seksual adalah merupakan sebahagian daripada jenayah seksual terhadap kanak-kanak. Statistik jenayah seksual terhadap kanak-kanak pada tahun 2020 hingga 30 Jun 2020 yang direkodkan oleh polis diraja Malaysia adalah sebanyak 1,721 kes mengikut pecahan seperti berikut: Kesalahan Rogol 651 kes, Kesumbang Mahram 106 kes, Luar Tabi'i 106 kes, Cabul 344 kes dan Kesalahan di bawah Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 514 kes. Kajian penanda aras yang dikeluarkan oleh The Economic Intelligence Unit pada tahun 2019 meletakkan Malaysia di tempat yang ke-23 daripada 60 buah negara dalam usaha melindungi kanak-kanak dalam jenayah seksual ini. Susulan daripada kes Richard Hacker, seorang warga Britain yang telah dijatuhi hukuman penjara seumur hidup oleh Mahkamah Britain selepas mengaku bersalah di atas pertuduhan penderaan seksual ke atas kanak-kanak di Malaysia pada tahun 2016, kerajaan telah mengambil pelbagai tindakan untuk menangani isu jenayah seksual pedofilia ini daripada termasuk pada aspek pencegahan, perundangan, intervensi, sistem sokongan dan juga kajian dan pendidikan lanjut untuk membantu mematapkan sistem yang sedia ada. Di antara program yang telah dibuat ialah program advokasi seperti kempen keselamatan kanak-kanak di sekolah, Sahabat Bijak, penggubalan akta kanak-kanak kesalahan penggubalan akta kesalahan seksual terhadap kanak-kanak 2017, penalti-penalti yang berat sehingga 30 tahun hukuman penjara dan hukuman sebat, penubuhan Mahkamah Jenayah Seksual terhadap kanak-kanak yang ditubuhkan di Putrajaya pada tahun 2017 dan di Kuching pada 2018 bagi mempercepatkan proses kehakiman bagi kes-kes jenayah seksual terhadap kanak-kanak. Kementerian juga telah mengadakan sesi perbincangan pada tahun 2019 bersama dengan Kementerian Dalam Negeri, PDRM, Immigration, Kementerian Luar dan yang berkaitan dengan pembangunan SOP bagi memperketatkan lagi kemasukan pesalah jenayah seksual ke dalam negara. Dan begitu juga kerjasama dilaksanakan dengan UNICEF bagi mengkaji jenayah seksual terhadap kanak-kanak atas talian. Di antara 6 tindakan yang dibuat ini, itu di antara usaha yang berterusan diharap dapat melindungi kanak-kanak daripada terus dapat mengekang jenayah seksual terhadap kanak-kanak daripada terus berlaku. Terima kasih Tuan Dipertua. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Timah Alam Menteri. Soalan tambahan saya, apakah jenis hukuman yang dikenakan bagi kesalahan-kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017? Dan apakah langkah-langkah yang diambil oleh kementerian dalam menyedarkan masyarakat khususnya ibu bapa bagi mengelak daripada kanak-kanak menjadi mangsa jenayah seksual ini? Silakan. Ya, terima kasih Tuan Ketua, terima kasih Yang Berhormat Setiu. Di antara tindakan yang boleh diambil terhadap pelaku yang disabitkan kesalahan jenayah seksual terhadap kanak-kanak di bawah kanun keseksaan adalah seperti berikut. Yang pertama, kesalahan rogol, hukuman penjara maksimum 20 tahun dan hendaklah juga dihukum dengan hukuman sebat. Yang kedua, kesalahan rogol terhadap kanak-kanak di bawah umur 16 tahun tanpa kerelaan atau dengan kerelaan kanak-kanak di bawah umur 12 tahun dihukum
hukuman penjara minimum 10 tahun, maksimum 30 tahun dan hendaklah juga dihukum dengan hukuman sebat. Yang ketiga, sumbang mahram, iaitu hukuman penjara minimum 10 tahun dan maksimum 30 tahun dan juga hendaklah dihukum dengan hukuman sebat. Liwat hukuman penjara maksimum 20 tahun, cabul hukuman penjara 10 tahun termasuk juga sebat. Manakala tindakan yang boleh diambil di atas pelaku yang disabitkan di bawah Akta 792 adalah seperti berikut, iaitu pornografi kanak-kanak, hukuman penjara maksimum 30 tahun. Berkomunikasi secara seksual dengan kanak-kanak, hukuman pemenjaraan selama tempoh tidak melebihi 3 tahun. Pengantunan kanak-kanak, hukuman penjara maksimum 5 tahun dan boleh juga dihukum dengan hukuman sebat. Perjumpaan selepas pengantunan, hukuman penjara maksimum 10 tahun yang boleh juga dihukum dengan hukuman sebat. Amang seksual fizikal, hukuman maksimum 20 tahun penjara dan juga hubungan sebat. Dan amang seksual bukan fizik, hukuman penjara maksimum 10 tahun atau didenda tidak melebihi kedua-duanya. Bagi pelaku yang disabitkan dengan kesalahan menyai dari segi seks terhadap kanak-kanak di bawah Akta 611 boleh didenda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tidak melebihi 20 tahun atau kedua-duanya. Terima kasih, Tuan. Ya, Muhammad,